kumpulkan tu dia dimasukkan ke dalam kategori kesalahan apa, non fulfillment rate, late shipment rate, apa listing violations ataupun others. Okay, so ini adalah empat senarai ataupun metrik yang kita akan tengok. Okay, so untuk melihat penalti kita, tuan-tuan akan tengok nanti sama ada dia akan memberikan secara ringkas mengenai mata penalti kita untuk suku ini. Okay, dia akan bagi tahu lah berapa banyak dan berapa banyak poin yang telah kita kumpulkan, berada dalam kategori mana. Okay, dan juga kita boleh tengok orang kata untuk order yang mana satu kita dapat poin tersebut. Katakanlah kita dapat satu mata penalti, so kita boleh tahu satu mata penalti ni datang daripada order yang mana, daripada customer yang mana. Jadi segala orang kata kesalahan yang kita terima akibat daripada penalti poin ini, kita boleh tengok apa punca dia daripada yang mana satu. Okay, yang kedua adalah masalah untuk diperbaiki ataupun masalah yang boleh kita orang kata menambah baikkan kita punya pencapaian kita. Okay, dan yang ketiga adalah matrik. Seperti saya cakap, kita ada empat matrik dalam akaun kesihatan. Pertama adalah listing violations, yang kedua adalah fulfillment, yang ketiga adalah customer service, yang keempat adalah customer satisfaction, kepuas pelanggan, khidmat pelanggan, pecah fulfillment ni pemenuhan dari segi order-order kita. Yang pertama tadi sekali adalah pelanggaran penyelaraian produk. Okay, so di dalam halaman matrik tersebut kita boleh lihat dengan lebih terperinci. Kita boleh lihat dengan lebih terperinci dari segi kedai kita, apa prestasi yang telah kita capai untuk minggu yang lalu. Okay, dari segi mata penalti, berapa jumlah mata penalti yang telah kita kumpulkan. Okay, kita juga akan berikan sedikit carta ataupun jenis taburan, berapa banyak yang telah kita carta pie dan carta trend untuk menunjukkan prestasi metrik kita dari masa ke semasa. Okay, kesihatan akaun bukan setakat di dalam seller center, tetapi kesihatan akaun juga boleh dilihat melalui aplikasi Shopee di dalam phone kita juga. Okay, yang kelima adalah penyenaraian optimum. Okay, penyenaraian optimum merupakan salah satu cara ataupun kaedah yang ada di dalam rumusan perniagaan di dalam seller center untuk membantu kita kenal pasti produk mana yang perlu kita membuat penambahbaikan. Okay, so di dalam penyenaraian optimum ini dia akan memberitahu sama ada beberapa orang kata produk yang kita senaraikan di dalam akaun kita perlu ada penambahbaikan ataupun ada maklumat yang kita mungkin terlepas ataupun yang tidak dapat diisi dengan betul. Jadi ini merupakan salah satu cara untuk kita orang kata mendapatkan sedikit pendedahan awal mengenai produk-produk kita supaya semua produk yang kita masukkan ke dalam akaun kita tidak melanggar apa-apa syarat ataupun listing violations kita. Okay, jadi bagaimana cara untuk kita mengakses penyenaraian optimum? Tuan-tuan pergi kepada rumusan perniagaan ataupun business insight, tuan-tuan tekan jurulatih jualan ataupun selling coach. Okay, so di dalam selling coach itu nanti akan ada penyenaraian optimum ini. Tetapi untuk selling coach ni hanyalah terbuka kepada beberapa penjual-penjual yang terpilih sahaja. Okay, okay, so jadi kita teruskan kepada topik yang kedua, iaitu panduan perancangan jualan kita, faktor kekerapan pembelian, kenapa orang selalu membeli dengan kedai tersebut. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, sedikit maklumat, saya tengok ada yang komen video sangkut-sangkut, slideshow sangkut-sangkut. Untuk kita datang ke kelas ni, dia akan mengambil satu internet yang perlu ada internet yang stable dan kuat
Okey, kalau line tak berapa nak strong, tak berapa nak kuat, maka kita mungkin akan mengalami beberapa masalah teknikal seperti line apa orang kata slideshow sangkut, video sangkut. Okey, tapi jangan risau, akan ada ulang tayang. Kita punya rakaman ni telah direkod siap-siap. Nanti tuan-tuan bila saya habiskan saya punya sesi ni, tuan-tuan boleh tunggu saja di dalam link ni, dia akan terus akan ada replay dan tuan-tuan boleh tengok balik. Okey. Jadi ini adalah panduan perancangan jualan. Dari segi panduan perancangan jualan, saya rasa lebih ramai yang ada di dalam ni adalah 300 orang. Mungkin tuan-tuan dah tahu mengenai kita punya marketing ataupun alat-alat pemasaran yang kita ada. Okey. Contohnya, okay, dari segi penggunaan voucher, hadiah pengikut, diskaun promosi, tawaran combo dan juga dalam jualan kejutan kedai. Jadi ini adalah 5 peralatan pemasaran yang tuan-tuan boleh gunakan untuk perancangan jualan tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Selain itu juga kita ada beberapa cara lain yang tuan-tuan boleh gunakan untuk panduan perancangan jualan, iaitu iklan iklan Shopee dan juga autobus. So ini antara 2 kelebihan yang lain untuk kita mengiklankan, mempromosikan produk kita supaya produk kita dapat lebih banyak pendedahan. Okay. Jadi yang pertama sekali tadi adalah voucher. Okay. So manfaatkan voucher pintar Shopee di mana sistem akan memberikan saranan ataupun cadangan voucher yang ideal dalam tetapan bajet untuk memaksimumkan penggunaan voucher oleh pembeli dan penjualan yang dijana. Okay. So maksudnya kat sini, bila kita buat voucher tuan-tuan dan puan-puan, mungkin ada yang tanya dengan saya dulu, ada seorang seller ni dia tanya dengan saya, "Coach, berapa banyak voucher yang saya nak bagi? Berapa diskaun yang saya nak berikan?" Jadi dia mungkin ada sedikit orang kata confused, tidak faham bagaimana kita nak memberikan voucher tersebut. Maka boleh guna voucher pintar, iaitu dia akan memberikan saranan berapa banyak peratus yang patut kita gunakan, berapa banyak ringgit bajet yang patut kita letakkan. Okay? So ini adalah orang kata cara-cara untuk kita menetapkan voucher, bagaimana kita nak membuat vouchers. Ni nanti tuan-tuan dapat ni, tuan-tuan boleh tengok. Okay. Dan ini adalah cara membuat voucher di dalam aplikasi Shopee. Okay. So kita boleh gunakan laptop dan juga boleh gunakan aplikasi Shopee. Tetapi saya amat menggalakkan tuan-tuan dan puan-puan untuk menggunakan aplikasi seller center, apa, website Shopee untuk membuat sebarang urusan supaya lebih mudah dan lebih jelas cara nak menetapkan ciri-ciri yang kita ada ni. Okay. Cara membuat voucher yang baik, pertama, voucher yang sesuai. Okay, voucher yang sesuai ikut kepada musim perayaan ataupun event-event yang istimewa, yang special. Okay, lebih dari satu hari, jangan kita buat voucher kedekut tuan-tuan. Kita buat voucher, ingat, kita buat voucher tak semestinya voucher yang kita berikan tu orang akan guna. So jangan takut dengan membuat voucher lebih daripada satu hari ataupun memberi voucher pada kuantiti yang besar. Okay. Yang ketiga adalah potongan. Membuat voucher yang memenuhi keperluan dengan produk yang betul. Okay. Yang kedua adalah hadiah pengikut. Okay. Hadiah pengikut dia sama macam voucher. Dia memberi voucher kepada orang yang mengikut kedai kita. Okay. So ini juga merupakan salah satu peralatan pemasaran yang saya amat galakkan orang semua, penjual-penjual semua untuk gunakan, iaitu hadiah pengikut. Kita galakkan orang ikut kedai kita supaya mereka dapat voucher. Kenapa kita kena ada pengikut? Nanti kita akan bincang. Okay. Cara untuk menyediakan hadiah pengikut pun sama juga, bergantung sama seperti kita nak lakukan voucher. Saya tak akan terangkan untuk bab ni sebab dia langkah demi langkah yang saya rasa sangat straightforward dan tuan-tuan boleh ikut saja langkah-langkah yang telah ditetapkan ni. Okay. Dan ini adalah cara untuk menetapkan hadiah pengikut melalui aplikasi telefon. Okay.
cara-cara membuat hadiah pengikut yang baik, voucher kedai. Okay, paling sesuai kalau kita nak buat voucher, ada dua jenis voucher. Voucher produk dan voucher kedai. So, kedai. Okay, dan yang kedua, sama juga buatkan lebih daripada sehari.